Have you seen it before? Pernah tengok tak? Pernah. Kalau kita pergi kat kampung atau kita pergi dekat kawasan-kawasan nature ya. Okay. So long time ago, maybe in the 70s, in the 60s, it is common to see people use natural materials. Okay. So, what is betel nut? Apa betel nut, kelas? Coconut, you tahu coconut, kelapa. Kalau betel, what is betel nut? Palm. Yeah, it is a palm, but what kind of palm? Betel. Tak tahu? Pokok pinang. Okay, pokok pinang. So awak nampak dekat sini macam mana orang kampung susun ya untuk digunakan sebagai bridge. Okay, for this kind of construction is not so difficult. You just put one tree trunk like this, and then you make, sometime you have, adalah ikatan dia ni kan untuk betel nut ni. Okay. So this is actually, kenapa kat sini kita kata local or regional construction? Apa maksud dia, kelas? What does it mean? Local or regional construction? Apa maksud dia? Local macam tak proper. Tempatan punya. Tempatan. Tempatan ni maksud dia what is the common trees may be found in kampung A or kampung B or kampung C. Okay, if they cannot find coconut tree, they might use other type of palm. Contohnya pokok rembia, ya, atau pokok pokok apa lagi yang type of palm. Tapi dekat setengah-setengah tempat, contohnya you tak boleh dapat pokok tu. Regional mean, for example, if this is Peninsular Malaysia, okay, this is Banjaran Titiwangsa. Okay, plants yang ada dekat timur ni dengan plants yang ada dekat pantai barat ni slightly different. Jadi whatever plants dekat south ni pun dia ada sedikit perbezaan ya. So whatever yang kita jumpa dekat belah sini slightly different from, ada sedikit perbezaan. Kenapa ada berbeza tu, kelas? Kenapa ada beza? Kenapa dekat belah ni ada beza? Kenapa ada beza tu? Tak jawab. Sebab cuaca. Sebab dekat sini topografi berbeza, ya. Kemudian apa lagi yang berbeza? Topografi, ya, so kita ada setengah tempat tu tanah tinggi, ada setengah tempat tanah rendah, and then dia punya tanah, ya, soil. Okay, soil, especially in the south here dan a bit of here, you akan jumpa tanah gambut atau peat. Okay, jadi pokoknya pun lain. So itu maksud regional construction, local construction. Local tu lagi kecil, regional tu lebih kepada wilayah macam yang saya draw ni. Okay, orang asli, most of orang asli kebanyakannya tinggal dekat kawasan ni.
Jadi mereka ni ada material yang lebih richer, ya, yang dia punya pilihannya lagi banyak sebab dia duduk di kawasan hutan lebih tebal. Okay. This is another example lagi. If you can see, okay, this one, okay, this picture, okay, take a look. This picture, if you compare with this one, which one is more advanced? Mana This lebih one. advanced? Yang first or second? First. Are you sure? Second. Second. Siapa kata second? How many people kata second? How many people kata first picture? Saya tak nampak awak ni. Okay. Kenapa yang ini lebih advance sedikit daripada yang nombor satu? Sebab dia ada barrier untuk pemegang. It's sebab cara dia construct different. Tadi yang nombor satu tu je susun macam ni kan? Betul tak? Betul. Yang kedua ni mereka dah ada susun macam ni, kemudian dia dah ada kayu-kayu ni pula untuk yang ini ni. Nampak tak pemegang ni? Pemegang ni dia nak bagi stabil ya. Ni nak bagi stabil ni. Dia macam kabel. The concept is like cable. Ni kabel dia macam dia nak bagi balance ya. Kalau you tengok ni, ni kan, ini mewakili this one. Yang ini adalah dia punya kabel. So, this is actually a simple cable yang macam you nampak semalam dekat Putrajaya tu kemarin. Okay. Jadi, dekat sini dah ada penggunaan truss. Okay, untuk bagi balance. Okay. Balance, lepas tu dia ada dia punya load. Okay, saya nak you faham dulu, tengok gambar so at least kita understand macam mana nak translate benda tu. Okay, jadi kalau kita tengok in term of size pula. In term of size, this one ni yang ada yang dia tengah lalu ni, nampak tak? Dia kena susun 1, 2, 3, 4. Dia lebih kurang 4 ke 5. Nak bagi dia stabil. Tapi untuk dia punya, macam kita kata railing ni, dia boleh susun satu-satu macam ni saja. Okay? Jadi ini adalah simple konsep tentang truss. Okay, so far so good class? Okay. So good. Boleh bayangkan ya? Boleh. Sebelum ni awak masuk hutan, awak jumpa benda ni, awak ada terfikir tak tentang apa kita kata the concept of truss, moment and force, ada tak terfikir? Ada. Adalah sikit kan sebab mungkin yang pernah belajar fizik especially. Okay, now nampak tak perkataan ni dah datang pula wood plank. Apa maksud wood plank? Tadi kita ada pokok sebatang, ambil dia punya batang kan, ambil batang ni buat jambatan. Maknanya memang kita daripada mula-mula tu dia adalah tree trunk. Okay. This one is ini apa? Potongan. Wood plank. So yang tadi daripada gambar 1, 2, 3, mana yang nampak lagi advance dia punya in term of materials? Yang buat dari wood plank. Wood plank sebab yang ini dah ada melalui proses ya, kayu itu dipotong. Sometimes apa kita kata nanti yang timber ni dalam Puan Liz punya tu, Puan Liz akan terangkan lebih banyak ya. Okay, so hari ni kita nak bagi some exposure dulu kepada student. Okay, now this picture, compared to the previous one,
apa yang awak boleh belajar lagi? What can you learn from yang cerita buluh tadi tu? Ni, this picture and this one. Do they use the same principle, class? Sama. Sama. Semakin Mereka nampak. mereka tetap ada menggunakan trust. Trust. Okay. Apa dia trust nanti kita akan explain dalam yang lebih detail. Okay. Ni dia yang awak nampak ni, ini adalah simple trust. Ni yang kat bawah ni semua adalah kena tahu principle of trust, principle of moment, principle of force. Okay. Jadi kalau selama ni awak bertanya, kat manalah doktor kita nak pakai ilmu kita ni? Ni dia, kita akan pakai di dalam simple structure. Okay, dalam 3 gambar ni, which one is more complex to build? Which one, class? Yang lebih susah nak dibina? Yang ada art. Nombor We 3 have dulu. number 1, we have number 2, we have number 3. Number 3. Number 3. Number 3 lebih kompleks. Okay. Kenapa tadi dia lebih kompleks? Sebab ni. Ya. Ini yang kita kata dia ada bending moment. Okay. Moment. Tapi kita dalam kelas kita tak sentuh sangat tentang bending moment. Kita hanya bagi exposure moment yang simple sahaja prinsipalnya. So kalau awak tengok number 1, number 2 and number 3, the complexity increase daripada 1 ke 3 because this one you nak kena ada pula berbelok ni. Ni. So nak tahu pula ni bila nak susun kayu, macam mana nak susun ni bila nak belok. This one dia lurus saja. This one pula dia ada dekat situ konsep bending moment. Okay, so itu adalah serba sedikit tentang bridges. Okay, now how about this? Ni nombor 1, nombor 2, nombor 3. Macam mana tu? Kelas? Ya, doktor. Ya, doktor. Okay. So yang ini apa maksudnya yang ini? Ini adalah kabel. Okay. So bila kita nak construct ni, kita kena tahu length. Panjang ya. Lepas tu kita nak tahu pula ni berapa banyak kabel nak pakai ni. Okay. So nanti ini semua ada dia punya calculation dia. Tengok adik ni nak jalan melintasi sungai, ini dia punya kabel. Okay. Hari ni kita punya lecture ni lebih kepada nak bagi awareness, nak bagi some understanding. Okay. Kenapa kita kena ada yang yellow ni, kelas? Untuk apa yang yellow ni? Apa tujuan dia? Bend, nak support bending moment. Ini adalah dia punya support ya. Minta maaf lah, saya punya tempat menulis stylus ni dia mungkin dia punya sensitivity tak berapa baik. Okay. Now, itu very simple structure. Kita tengok bridges. Now kita tengok naik sikit. Naik sikit dia punya complexity. Nak buat pondok pula. Hut. Small hut. Okay, orang asli dia pergi kelas belajar construction tak? Dia tak pergi kan? Dia tak pergi. Tapi awak rasa dia belajar daripada siapa? Membina
pondok-pondok ni. Ni pondok-pondok orang asli ya. Awak tengok ni dia punya roof dia. Ni. Okay, kenapa dia banner roof dia macam ni? Kenapa roof dia begitu? Kenapa bukan begini? Sebab nak bagi air lalu. Okay. In tropical countries, all houses normally we have pitch roof. Pitch. P-I-T-C-H. Sad to say, the contemporary design rumah-rumah baru di bandar kebanyakannya menggunakan flat. Ada setengahnya flat roof especially dia punya porch. Okay. Ada kawan saya dia baru je beli rumah dalam 3 tahun, porch dia dah bocor dah. Ya, sebab kita menggunakan flat. Jadi flat ni kalau kita tak measure dia betul-betul, nanti nak bawa air masuk dalam gutter, so dia akan ada mengalami masalah, nanti air bertakung, mulalah you punya porch berlumut. So dalam konteks ni, okay, what are the material used for this structure? Apa yang mereka pakai kelas? Buluh. Okay. So kita ada bamboo. Okay. So is bamboo can we consider bamboo as sustainable or non-sustainable? Non-sustainable. Sustainable. Sustainable. Bamboo is sustainable. Kenapa awak kata dia sustainable? Sebab ada bangunan daripada bambu. Apa maksud sustainable ni? Bertahan lama. Tahan lama. Dia tahan lama dan bila dia mereput, dia tidak merosakkan alam semula jadi. Okay? Itu maksud dia dalam perkataan yang mudah. Jadi kalau kita macam ni, this is the roof. Roof ni dia buat daripada apa? Daun nipah. So mesti dia buat daripada leaves. Ya. Leaves ni sama ada daripada nipah, daripada rempia, daripada coconut. So bila dia dah mereput, kita boleh je buatkan kompos, something like that. Maknanya kita boleh guna dia balik. Itulah sustainable. Jadi bambu ni kita boleh pakai balik. Kalau kita tak nak pakai, dah habis, dah mereput, kita boleh digunakan di tempat lain, kita letakkan dia untuk dibuatkan kompos contohnya. Ya, kalau kita bakar dia pun dalam skala yang kecil, dia mudah dilupuskan. Bukan macam plastik ya. Plastik it will take ages untuk dihapuskan. Okay. Now, can you see the difference between this picture and this one? What can you learn from the 3 pictures ni? Apa yang awak boleh belajar? Kita belikan privacy. Okay. Ini dia interpretation of local. Ya. And also interpretation of regional. Okay. For example, in Peninsular Malaysia, okay, Terengganu is somewhere here. Ni rumah dia. This Minangkabau dekat Sumatera sini. Okay. And rumah Melaka is somewhere here. So itu maksud local and regional construction using traditional material. Maybe in Indonesia, they have berlian. Ya. Pokok berlian ni sangat mahal dan dia sangat kuat. Okay, mungkin di bahagian utara, in the north of Peninsular Malaysia, we have pokok jati. Jadi jati di Indonesia pun banyak pokok jati. Jadi kayu-kayu ini sebenarnya dihasilkan daripada sama ada lokal atau dalam bentuk regional ya. Bukan semua daerah, bukan semua negeri yang ada memiliki kayu ataupun pokok-pokok tersebut. Okey.
Other than that, other than material, we can see also architecture. Okay, kalau you tengok architecture dekat sini, bunyi apa tu? Boleh offkan tak? Boleh offkan tak? Siapa tu yang tu? Sebab saya tak nampak. Boleh offkan tak? You all nampak tak siapa yang buka dia punya tu? Tolong tutup. Syazana. Tolong tutup. Sebab saya tak dengar bising. Okay. Now, architecture. So, architecture also represent local and regional. Yeah. So, this is very interesting, especially when you learn cultural landscape. Benda ni dia walaupun construction, tapi construction ni masuk dalam cultural landscape and vice versa juga dekat situ. Okay. Now, this is actually kalau kita buka bumbungnya, rumah Melaka, you akan nampak dia punya trusses. Ya, kita nampak dia punya truss dekat sini. Nanti awak akan belajar, ya, kita akan belajar ni apa jenis truss ni. Okay, ni yang paling simple sekali dan macam mana ada rabung dekat sini. Okay, so at least masa you construct you punya model making, macam last time kami pergi ke Melaka, jadi bila dia balik, budak-budak tu buat model, ada yang buat gazebo menggunakan traditional mereka house, ya, sebab mereka dah nampak, mereka belajar. Okay, so at least you have some idea, ya. Construction actually related to local and regional, architecture, local material and regional materials. Okay. Now, so kita dah habis untuk vernacular. Now kita masuk dekat industrialization. Okay, apa maksud industrialization, kelas? Apa maksud dia? Apa maksud perkataan ni, kelas? From industry, datang daripada perkataan industri. Apa maksud dia? Ekonomi. Ekonomi. Industri, yes, dia berkaitan dengan ekonomi. Satu lagi. Dia ubah material. I mean like Betul. Change of materials, and dia sebut industri ni, the scale. Scale dia dah bukan lagi scale local, hanya duduk dekat kampung A, buat benda tu hanya dekat kampung B. So dekat Industrial Revolution in 18th century, ini satu dunia, ya, yang start daripada England and then all over the world dah ada berlakunya industrialization, whereby in this context, okay, the construction industry has changed the usage of materials, mainly daripada awal-awal tu mereka gunakan timber, mereka dah discover cast iron and steel. Ni semua daripada perlombongan, ya. This is from mining. Bila kita telurung, kita dapat besi, kita dapat cast iron. Jadi inilah material yang digunakan untuk construction, especially dalam skala yang besar. So in this context, you still see truss, ya, truss, konsep truss, moment, bending moment, semua ada, tapi dah digunakan dalam scale yang lebih besar and more complex. Okay. Jadi the complexity actually change over time because human dia dah faham macam mana nak mengubah, ya, daripada
kayu yang simple tadi pada penggunaan material lain seperti steel, seperti cast iron dan material lain. So, one of the example in the present industrialization in terms of construction in Malaysia, we can see at Victoria Bridge. Ni pelajar I mungkin pernah datang sini ataupun pelajar yang mungkin duduk di Perak ya. Mereka pernah pergi ke Victoria Bridge. So ini adalah this is end of 9th century. Dekat sini kita boleh melihat bagaimana evolution in construction industry, especially in negeri-negeri bersekutu. Negeri-negeri bersekutu negeri-negeri bawah jajahan British. Okay. So during this time, not many places actually have this kind of bridges. Okay. Jadi nanti adalah contoh macam mana mereka belajar daripada Eiffel Tower tadi yang awak nampak gambar sebelum ni. Ya, evolution actually spread out all over the world. Awak tengok ni, this is actually Paris, dan kita mendapat juga impact ya, bila British ada di negara kita, mereka membina Victoria Bridge. Okay. Now, after industrialization, scientists, designers, they have invented, they have done many research to produce new materials for construction industry. Okay, as you can see here, we have more or less 4 or 5 new materials. Okay, number 1 is metal alloy. Dah ada perkataan metal ya. Metal alloy. Apa dia metal? Ni bukan metal ya, metal. And then we have lumber. Apa dia lumber? Lumber ni datang daripada trees ya. Nanti awak boleh check apa dia lumber. Tadi kita ada wood plank, now kita ada lumber. So you kena belajar jugalah kata-kata ni apa maksud dia. Okay. Nanti dalam exercise boleh explore benda ni. And then we have composite ya, GRE, glass, reinforced, plastic. Ni short form dia, GRC. Kat mana nak pakai benda ni? Ini nanti mungkin awak boleh propose dalam one list punya modul. Ya, either you nak pakai metal alloy ke, you nak pakai even dalam model pun boleh pakai model 3D dekat modul A. Ya, you nak pakai steel, cuma yang ni of course lah mahal sikit barang dia. Jadi kita taklah galakkan untuk you beli ya. Lagipun mungkin susah you nak dapat benda yang kecil-kecil tu. Okay, and then we have eco concrete now. Perkataan eco dah keluar kat sini. Apa maksud eco concrete kelas? The word eco itself actually reflect apa? Mesra alam. Dia lebih kepada saving or preserving environment. Sebab itulah datang perkataan eco concrete. Maksudnya konkrit yang lebih mesra alam. So this one actually dia ada kaitan dengan your storm water last semester. Betul tak? Last semester belajar storm water kan? Ada tak jumpa perkataan awak guna eco concrete? Ada? Tak ada. Tak ada. Okay, tak apa. Nanti dalam part 8 awak boleh pakai nanti. And then we have polymer. Polymer ni kalau industrial design yang fakulti sebelah kita ni mereka sering gunalah polymer ya. Or plastic. This is actually 20th century punya development. So from the first slide for today's lecture, you can see the evolution of materials
the evolution of technology, the evolution of preference, human preference for construction. Ya, jadi kita semua kena alert. Kita sebagai landscape architect, we cannot rely 100% on only one material. Okay, it's good for you to mix with architecture student and also interior design student, because I think the two courses, they are expert in construction and also materials. Walaupun dalam landscape architecture ni kita tak adalah banyak sangat construction, tetapi at least make yourself aware of the latest material that can be considered as sustainable. Okay, jadi sebab tu kalau kelas kita yang secara fizikal, selalu Puan Liz akan bawa buku tebal-tebal tu. Nanti bila awak balik ke kampus, awak boleh pergi library, awak boleh tengok buku-buku yang berkaitan. Okay, yang sekarang pun boleh download daripada internet, no problem. Okay, now, okay doktor, kenapalah kita kena belajar semua-semua tu doktor? This is actually the purpose. When you go for practical training, next semester for last, 616, and for LAN ada lagi 2 semester. Ada this semester dengan next semester, and then the following, you will go off for practical training. So during practical training, normally one of the tasks that your boss or your company requests you to do is simple entrance statement. Okay. Simple entrance. Or sculpture. Okay. So, okay, kalau kita tengok this one, it looks simple, but to construct this, it requires many kinds of skill. Okay, so apa yang kita kena tahu? Kita kena tahu materials. Apa lagi kita kena tahu kelas nak construct yang ni? Apa kita kena tahu kelas? Beban. Betul, beban. Because ni kalau kita nak buat maintenance, orang nak lalu kat dalam ni, sebab benda ni dia duduk dekat atas. Bawah tu dia mesti ada ruang kosong untuk dia punya wiring, untuk dia punya, okay, what else kita kena tahu ni? Sebab air ni dia mesti ada filter kan kat bawah tu. Betul. Okay, filter. So apa bahan-bahan yang diguna untuk buat tapisan ya? Kemudian how to make the water clean. Ini lebih kepada dekat sinilah kadang-kadang datang cerita biofilik. Adalah mungkin kat mana-mana di luar daripada kawasan ni mereka menggunakan plants untuk tapis air yang bersih baru salur dekat sini. So dia akan lalu beberapa proses. Okay. And how about this one? This sculpture looks simple. Okay, and if you can relate, when you were at the lower level, awak belajar pasal form, awak belajar pasal shape, awak belajar pasal balance, awak belajar pasal unity. Now, can you tell me how can you use those knowledge in this sculpture, to construct this sculpture? Boleh bagi tahu saya? Dalam design principle, what are the principle that you learn before? Design principle. Form. Emphasize. Form. Design principle. Apa yang you belajar? Form. Betul? Betul. Lagi you belajar? Skill. Shape. Lagi? Skill. Balance. Dalam ni you rasa ada perlu balance tak? Ni. Perlu. Perlu kan? Perlu. Jadi nak dapat balance tu,
Nampak tak ni yang ada ni? Ni shape ni dengan shape ni semua ni perlu ada calculation dia. Okay. Dan apa function yang ini pula ni? Yang bulat ni. Nak Stable. bagi strong sebagai dia punya Foundation. mungkin kat bawah ni kan. Okay. So nanti dekat situ awak akan belajar pasal footing. Awak akan belajar banyak terminologi lain yang penting dalam construction. Okay. Sebelum ni mungkin awak hanya lukis saja kan. Dalam kelas studio design awak selalu letak saja kan. Awak ambil ni, awak tiru, awak draw. Tapi awak tak pernah construct kan. Betul tak? Okay. And then lampu ni kita belajar ni. Dalam kelas kita belajar lampu. Landscape lighting. So kalau awak tengok the scale of this sculpture as compared to lamppost, mana lagi tinggi. So itu penting ya. Kedudukan sculpture ni dekat mana, awak nak letak, berapa saiz dia, itu semua perlu difikirkan. Jadi dalam model 3D, siapa yang nak letak sculpture, ada student dia letak sculpture. Boleh, tak ada masalah. Especially kalau sculpture yang application of the topik-topik seperti truss, moment, retaining wall, okay, it is allowable. Okay. Now, how about this class? Apa pendapat awak tentang sculpture ni? Wow. Okay. This one, ini kita panggil dalam design is a multi-purpose. Setuju tak? Setuju. Dia boleh jadi sitting, dia boleh jadi kawasan sebagai landmark, dia boleh jadi sebagai sculpture, dia boleh jadi sebagai entrance statement. Betul? Betul. Dalam latest design kita, okay, kita dah tak nak single function. Yang kita nak adalah multifunctional. So meaning that this sculpture, dia bukan hanya untuk dilihat. Kita boleh masuk dekat dalam dia dan you can experience macam ni. Tapi awak fikir, ni nak buat ni, kalau tak careful, yang ini ni boleh patah. Okay. So, jadi designer kena kira betul-betul supaya especially dekat bahagian ni, dia mesti kuat. Okay, jadi dekat bawah ni, ini ada kaitan dengan kita belajar pasal moment and force. Ini adalah salah satu contoh pivot. Okay, jadi adakah dia ni fix, pin atau apa? Okay, nanti kita akan go through benda tu. Now, this one is an example of GRC, glass reinforced concrete, ada dekat Kuala Lumpur ya. So you boleh tengoklah nanti dekat Bulgaria ni, dia punya material dia menggunakan GRC. Okay, GRC ni tak banyak tempat lah ada. Kalau dekat Malaysia ni. Okay. This is example of eco concrete. Yang kita kata tadi, kenapa kita nak pakai eco concrete? Ya, the word eco ni, salah satunya, one of the reason maybe dia punya blok-blok ni, okay, menggunakan material-material tertentu yang dia dapat mengurangkan carbon di udara, because all construction material actually they release carbon ya daripada material tu. Jadi one of the apa kita kata fungsi dia eco ni adalah to reduce carbon dekat udara kita. Okay. Itu satu. Satu lagi dari segi kepanasan. Okay, in Africa, most of the material stylus ni dia dah merepek dah macam-macam keluar. Dekat Afrika, in Africa,
most of the material they use clay. Now, why clay is better than some other material like tarmac? Tahan panas. Tahan panas. Clay bagusnya satu, dia adalah natural materials. Okay. And then clay ni dia boleh simpan haba pada waktu malam, and pada waktu siang dia boleh release haba. Jadi waktu malam simpan haba untuk setengah-setengah rumahnya panas. Ya. Kalau orang-orang susah dekat Afrika, mereka banyak buat rumah daripada mud. Mud tu lumpur. Lumpur ni sama ada dia tanah liat ke atau campuran daripada loam, ataupun campuran-campuran tanah yang lain. Because nowadays sebab tu orang dah go for sustainable material. Jadi even in India also they use najis haiwan, ya. Najis lembu campur dengan bahan-bahan lain buatkan bahan binaan. Okay. So kalau kita cakap pasal construction industry, tak lain tak bukan kalau kita tak sebut sustainability or sustainable material. Okay. Jadi sebenarnya walaupun kita tak dapat nak capai 100%, but the awareness is there. Ya, student mesti aware bila dia nak pilih material, mesti ada dekat at the back of your mind, okay, at least you know 5 elements listed under sustainable material. Tak boleh tak tahu langsung, ya. Contoh sustainable material kita dah tengok tadi. Contohnya macam penggunaan daun, kan? Leaves. Okay. And then we have tree trunk. Tree trunk bila dah proses dia boleh jadi wood plank. Tree trunk maksudnya daripada pokok. Renewable resources, ya. Contohnya kalau kita marble, okay, marble adalah daripada natural resources, ya. Dia usia dia jutaan tahun barulah boleh jadi marble. Okay, marble tu banyak ada dekat Italy, negara-negara yang ada gunung berapi, dia punya bukit bukau dia di setengah-setengahnya boleh menghasilkan marble. Dan marble harganya sangat mahal, ya. Okay. Other than that, earth crust. Earth crust ni, apa maksud earth crust? Maksud earth crust, kelas? Crust. Kerak bumi. Kerak bumi yang terhasil daripada dalam bumi ni. So dalam bumi kita ni dia ada banyak material, ya. Jadi Allah menjadikan material-material ni bila kita proses, dia boleh menjadi something else. Ada juga yang kita boleh pakai terus. Contohnya macam granite. Granite expensive dan dia sangat tahan. Ya, jadi ada orang gunakan granite duduk dekat lobi, dekat tandas, different type of granite, ya. Granite yang cantik, yang mahal tu orang akan letak dekat tempat yang expensive. Okay, this is just for your knowledge, ya. Macam mana energy in term of construction, ya. Kalau awak lihat plastik, steel, glass, wood. Plastik kalau awak tengok ini yang paling tidak sustainable. Okay. Ni dekat sini brick and clay, wood. Ni dari segi dia punya energy. Okay, now back to the role of landscape architect. Apa peranan kita ni? Although landscape architect do not construct big structure, but at least you have some knowledge, ya. Jadi dekat dalam ni nanti you can read through apa kita punya role dekat dalam ni. Okay, nanti kalau dalam Puan Liz punya modul,
Puan Liz akan tunjukkan plan, Puan Liz akan tunjukkan tu. So dia sebab Puan Liz punya modul lebih kepada application. So at least dalam this one also you learn in the apa tu, you punya subjek professional practice ya. Kalau tak silap saya Dr. Nuraini. Okay, nanti mungkin Dr. Nuraini pun akan sentuh peranan landscape architect. Now, as a landscape architect, other than construction, ecology also important in our field. Okay, for example, in this context, you can see landscape architect use this material. Now, dia purposely nak guna material ni untuk kelihatan seperti berkarat. Jadi bila dia dah expose kepada air masin, dia akan bertukar menjadi this color. Ya. Jadi ini awak boleh lihat dekat seawall Vancouver ya, by Paul Sangha Landscape Architecture. Jadi ini purposely designer nak relate ya, kalau besi ni berkarat dia nampak lebih natural berbanding kalau you pakai steel yang shining. Ya, dia nampak blend dengan all the boulders yang ada dekat sekitar ni, but at the same time dia work with artist. Ni all the geometric, dia nak tunjukkan ada kontras sedikit dengan dia punya persekitaran. Okay. Now, ini pun sama kalau kita lihat ecology and construction. Ni kenapa kita ada floating boardwalk? Apa baiknya floating boardwalk? So sebab boardwalk ni nanti dalam Puan Liz punya subjek memang ada kena dibuat. Jadi kenapa kita buat floating? Ya, contohnya macam this one. Apa bagusnya floating? Apa bagusnya kalau kita pakai pontoon? Itu semua ada dia punya explanation. Now, you can see here 4 different bridges. Now, number 1, you can see the designer use truss. Ni yang warna merah ni. Ni pun ada truss kat sini. Purposely dia pakai warna merah untuk tunjukkan within the natural setting, dia ada satu benda yang stand out warna merah. Okay. For the second picture, you can see ni cara dia nak balancekan load. Ya, sebab tiang dia satu je ni. Jadi dia kena ada lagi structure kat sini to support the bridge. And I think this is the most clever. Jadi yang paling clever lah. Clever in the sense that they use existing material to connect the two bridges. Ya, jadi you akan jimat cost ni. Kalau katalah 1 meter cost dia 200. Kalau ini dah mencapai 50 meter, berapa banyak you dah jimat because you connect the two bridges menggunakan existing materials. Okay, so I think the engineer and the designer for this area, they have done thorough survey mana kita nak buat bridge ni. This one, ni semua ni banyak dekat China ya. China ni sebab teknologi dia daripada zaman dulu memang tinggi. Ya, so kalau you lihat lagi dekat sini, ini dia punya support ni. Dekat sini ni sebab ni, nampak tak? Dia dah makin ke arah ni, dia letakkan this one ni. Ni sebagai support. Jadi dia boleh tahan lah. Kat sini tak ada support ni. Yang ni je ada support ni. Okay, jadi itulah yang kita kata kita belajar pasal load. Okay, so sekarang sudah 9:01. Okay, saya akan habiskan dalam secepat mungkin. So this is actually example of simple structure for shelter. In the model you can introduce this also in Puan Liz punya module. And these are some example of entrance statement.
Okay, yang memerlukan knowledge yang kita belajar semester 5 ni. Okay, so this is the two example of different style of gazebo ataupun wakaf. Okay, this one is somewhere in Shah Alam, race boardwalk. Ya, ni pun boleh guna nanti untuk dah buat dalam model. Very popular. If you go there, tak pernah sunyi tempat ni. This is budak-budak memang suka sangat. Okay. This one you can read later. Okay, ni kita dah ada sentuh sedikit lah tentang material properties. Okay, these are the element yang you akan construct later. Okay, also in the exercises. Seesaw, and then you have gazebo or pavilion. Dan prinsipal ni kita akan buat hari Isnin nanti. Sebab dia lebih lama lagi hari Isnin tu kan. Ni just some exposure dulu tentang what is load, dead load and live load. Kalau you tengok gambar dekat sini, okay. And then apa reaction ya yang ada dekat situ. And ni contoh-contoh retaining wall dan apa kaitannya dengan mass. Okay. So yang ini nanti kita akan detailkan di lecture yang akan datang. So for today, I think student can learn something about the evolution of construction in terms of style, in terms of materials, in terms of technology, okay? Because these are the factors that contribute to the construction industry. Okay, so far so good? Okay? Boleh faham? Okay. Okay, so nanti saya akan bagi exercise tu saya akan letak dekat dalam Microsoft Team. Tapi hari Isnin kita akan sambung untuk lecture dan ada saya akan bagi untuk calculation lah for the first exercise nanti. Okay, so untuk hari ni, okay, saya stop presenting dulu. Ada yang tidur ke? Semua okay? Okay, so kita snap satu gambar untuk evidence dalam kelas, ya. Ada siapa-siapa nak snap? Tolong letak dekat dalam kita punya tu. Muhammad Usama. Ya, memang style macam tu selalu ya, Usama. Okay, so tolong buka ni. Muhammad Amjad. Buka you punya kamera. Ni mesti tidur ni. Tak apalah. Saya okey je kalau nak tidur. Okay, 1, 2, 3. Okey kelas, terima kasih semua. Saya dengan Puan Liz kena beransur pergi ke program lagi satu untuk perjumpaan dengan pelajar. Saya rasa awak tak terlibat ke? Terlibat kan? Satu je. Sepatutnya kan? Okay. So we meet on Monday ya. Okay, thank you. Assalamualaikum and good morning. Salam. Thank you. Thank you, Doktor. Thank you, Doktor. Thank you, Doktor.